soalan seterusnya. Kita masuk reban batu nang, kita orang batu nang masuk reban di ladang, adakah boleh wajib kena tinggal sikit daging di ladang ini? Jawabnya sebaiknya tinggallah sedikit. Kerana ada khilaf ulama mengatakan wajib dalam satu mukim, kita jangan awak keluar daripada mukim. Nampak? Walau bagaimanapun ada yang mengatakan tak boleh keluar daripada negeri. Negeri ni maksud Terengganu. Kita masuk gerbang di Terengganu, tak ada suti pun daging mentah bagi orang di Terengganu miskin, maka perbuatan itu tidak sah korban. Tapi ada pandangan mengatakan bukan negeri, makna mukim saja. Mukim ladang lain, mukim bertunang lain. Jadi orang bertunang masuk di mukim ladang, tinggallah maknanya sebesar tapak tangan sekurang-kurang. Biar masuk dalam kaum mengatakan wajib beri hak dalam mukim. Faham? Sebelum kita keluarkan daging daripada mukim ladang. Faham tak lagi? Soalan seterusnya.